car. Naik cable car, kita akan ke puncak. Asyus. Cuma saya minta nanti turun, kita terus jalan beramai-ramai naik cable car. Sebab apa diorang punya cable car ni, tiket dia tu kena pakai apa, orang panggil one shot je. Sekali parkot dia tu kena jalan sekali semua, sekali 20 orang semua sekali. Şimdi plus değil mi? Başka yok. Tamam. 20 lira mı? 80. Biz geldik. Tamam. Yeriz, sorun değil ya. İstersen fiş ver de istersen 100 lira al. 500 al. Evet, size fiş önemli. Bir tane 80'de. Siz gelsin, sen anlar. Abi yolcu indir, sağ taraf orada kısa var ya. Tamam, hallederiz. Albert. Datang ke Mount Erciyes.
Kita berada di puncak ketinggian lebih kurang 3,000 kaki dari paras laut. Jom enjoy. Thank you.
Ni pekerja baru. RM5 satu hari saja. RM5 sehari. RM5 Jadi murah tak apa. Satu kali lah. Kamu kerja. Tanya satu. Baik. Dicin ni, dicin. Okeylah, kita gambar. Okey. Salah tu pak. Apa kena kulit di sana? Cinta kini itu dua. Mana ada api? Cinta ambil gambar, okay. Tangan tu. Cinta terbaik. Duit dah habis nak belon, beli cincin. So sekarang kena buat part time. Kena buat part time. Kena kerja part time. Adik rasa tak sungguh. Oh. Dia sedang dalam air. Wow. Itu. Hari ni Bani Putih Bumi Ankara. Kali kita baling-baling snow. Ini adalah beberapa orang pekerja tambahan yang didatangkan khas daripada Malaysia disebabkan mereka dah kehabisan Euro USD. Ya, ya, tikam kosong, ya, ya, tikam, duduklah. Ya, ya, tikam, ya.